Jadi ini adalah sambungan kisah pengalaman menangkap toyol. Tunggu selepas ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat datang ke channel Alif Bosku. Channel ini banyak menyediakan video-video yang menarik, jadi jangan lupa untuk subscribe channel saya dan tekan butang loceng. Jadi kita sambung cerita kita pengalaman menangkap toyol. Jadi kepada sesiapa yang belum lagi tengok part 1, saya galakkan anda tengok dahulu part 1 baru tengok yang part 2. Sebab kalau anda tengok, anda tidak akan faham. Jadi link ada di atas ni. Anda boleh tengok dahulu, kemudian baru kembali ke part yang kedua. So kita sambung cerita kita. Jadi seperti yang saya katakan, saya dan rakan saya menyambung misi rahsia untuk menangkap pencuri misteri yang mencuri seperti toyol. Kami tidak tahu siapa yang mencuri ini, sama ada manusia ataupun toyol. Tapi pada masa berkenaan saya dan kawan saya beranggapan apa yang kami tangkap ni toyol. Sebab kami tidak tahu siapakah pencuri berkenaan. Mencuri di masjid dan tidak dapat dikesan cara mencurinya. So, dalam fikiran saya mungkin orang ini mengamalkan satu ilmu toyol. Jadi saya menjalankan misi ini bersama kawan saya secara rahsia. Jadi pada hari kejadian saya meminta bantu 2 orang jemaah muslimah di kawasan perempuan untuk tidak solat isyak atau menangguhkan solat isyaknya pada hari tersebut. Kami bagi tahu misi kami ingin menangkap pencuri berkenaan lah. Jadi mereka pun bersetuju. Jadi caranya mereka tidak solat, mereka hanya duduk di belakang, dan diam-diam sajalah memerhati kawasan tersebut. Dan kami pula, saya dan rakan saya bersembunyi di dalam tandas, memandangkan tandas, tempat wuduk dan masjid bersambung. Jadi senang sikitlah untuk jalankan misi. So kami bersembunyi di dalam tandas dan kami mengarahkan perempuan untuk menjadi pemerhati. Sekiranya ada individu yang mencurigakan, segera call saja kami. Jadi misi ini adalah misi rahsia. Yang tahu hanya saya, kawan saya dan 2 orang jemaah muslimah. So, misi bermula. Misi yang kami jalankan ni pada waktu isyak, memandangkan kebanyakan kecurian yang berlaku pada waktu isyak. So, mulalah solat isyak. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Kami pun bersembunyi. Bersembunyi di tandas. Jadi berlalu rakaat pertama, tiba-tiba handphone kami berbunyi. Kami vibrate lah. Saya pun angkat telefon. Hello bang, muslimah tu cakap lah, bang, ada lelaki misteri ni bang, dia lewat sikit datang solat, mungkin dia bang. Jadi saya pun keluar secara senyap dan lihat individu tersebut. Dan saya lihat kalau individu tersebut terus ke jemaah, maksudnya individu tersebut bukanlah pencuri. Jadi saya perhati, saya tengok orang tersebut, dia terus jalan-jalan dan masuk solat, masuk saf lah, dan solat isyak seperti biasa. Jadi bukanlah orang tersebut. Jadi saya batalkan niat. Saya bagi tahu muslimah bukan dia. Jadi kami kembali bersembunyi di dalam tandas. Jadi masuk rakaat yang kedua, sekali lagi handphone kami berbunyi. Dan kami angkat. Hello bang, ini kali betul bang. Bang, cepat bang, datang bang, cepat, tep. Kemudian muslimah tersebut letak telefon seperti dalam keadaan cemas. Wow. Dan apabila kami dengar saja panggilan tersebut diletak dengan cepat dan seperti dalam keadaan cemas, jantung kami mula berdebar. Berdebar-debar. Bulu roma kami sudah mula naik. Kami tidak tahu apa yang bakal kami hadapi, siapa yang bakal kami nampak. Jadi sekali lagi kami masuk ke masjid secara perlahan dan secara misteri, kira macam tunduk-tunduklah kami, tunduk. Dan apabila kami buka pintu
masjid untuk masuk. Tiba-tiba kami nampak ada seorang lelaki memakai baju putih, seluar putih, dan ketika dia masuk ke dalam masjid tersebut, dia merangkak seperti bayi. Dan saya dan kawan saya apabila melihat orang tersebut, kami tergamam. Hanya speechless, hanya terdiam. Kami fikir, apa dia buat merangkak di masjid? Ya, kami pelik, kenapa dia merangkak nih? Apa dia buat nih? Adakah dia sama menjalankan misi seperti kami, ataupun dia pencuri berkenaan? Jadi kami tergamam, kami tidak dapat buat apa-apa. Dan yang peliknya, ketika kejadian tersebut dia merangkak di hadapan kami. Kami buka saja pintu, dia sudah di hadapan kami. So, yang pelik, dia tidak nampak kami. Dan saya dan kawan saya, dia tidak nampak. Dia hanya teruskan merangkak. Kami mau sergah salah, tidak sergah salah. Sebab orang yang merangkak tersebut adalah orang yang berkepentingan dalam kampung tersebut. Oh man. Jadi kami agak takutlah untuk tangkap, untuk sergah orang berkenaan. Saya hanya siku kawan saya, jadi macam mana? Apa kita perlu buat? Kawan saya hanya, diam, kita lihat dahulu. Sebab kalau kami sergah pun, kemungkinan dia pun jalankan misi seperti kami. Jadi kami tengok dahulu apa dia buat. Jadi dia merangkak tanpa dia sedari kami ada di situ. Dia merangkak pergi tempat jemaah perempuan. Jadi kami ekori dia secara rahsia dari belakang. Dan dia merangkak. Orang solat seperti biasa. Dan yang pelik, apabila dia merangkak ke tempat perempuan, jemaah perempuan tidak sedar dia merangkak. So, saya anggap dia mungkin mengamalkan, dia menggunakan ilmu, sesuatu ilmu yang orang tidak nampak, tapi mungkin ilmu tersebut tidak mapan dengan kami. Mungkin niat kami lah. Jadi kami nampaklah dia merangkak. Dan dia merangkak. Dia keliling jemaah perempuan. Mungkin dia mencari dompet apa. Mungkin pada hari tersebut jemaah perempuan sudah taubat, tidak meninggalkan dompet ataupun bawa dompet. Jadi dia keliling dan dia tidak jumpa apa yang dia mau. Dia merangkak semula keluar. Dan kami hanya melihat saja. Dia merangkak keluar dan keluar masjid dan bla begitu saja. Oh man, jadi kami, ya Allah, macam mana nih guys? Macam mana? Saya dengan kawan saya blur sebab kami tidak berani untuk sergah, untuk tangkap dia secara langsung di situ sebab dia orang berkepentingan di kawasan kampung tersebut. Jadi kami ambil inisiatif, kami solat dahulu. Tapi kami solat pada waktu itu kami sudah tidak khusyuk. Tangan bergegar, jantung berdebar, lutut bergegar. Takut, takut sebab agak pelik kejadian yang berlaku. Ya, agak pelik sebab satu, dia tidak nampak kami, dan kedua, jemaah tidak nampak dia merangkak di kawasan berkenaan. Jadi selepas kami solat, kami terus jumpa Pak Imam dan kami maklumkan dengan Pak Imam, kami nampak siapa yang mencuri. Dan orang yang mencuri tersebut adalah individu yang penting di kampung tersebut. Dan apabila kami bagi tahu individu tersebut, Pak Imam pun mind blow. Dia seperti tidak percaya apa yang kami katakan. Dia cakap mustahil. Namun itulah yang kami nampak. Kalau seorang nak Pak, ini kami ada 4 orang saksi. Saya, kawan saya dan 2 jemaah perempuan muslimah. So, saksi sudah ada 4 orang. Apalagi? Jadi Pak Imam pun kumpul jemaah masjid terus ke rumah individu berkenaan. Jadi Pak Imam pun jumpa, Assalamualaikum, pergi ke rumah orang tersebut dan memanggil dia secara personal untuk turun ke bawah. Tidaklah kami sergaja di rumah. Dan apabila kami bawa dia ke satu tempat, dia sudah agak risaulah. Dan dia pun rasa, apa salah orang masjid panggil aku ni? Saya rasa dia sudah memang tahulah. Dan Pak Imam pun cakap dengan lembut lah. Dia berkata,
mengakulah kau mencuri. Pertama dia tidak mengaku. Saya cakap, dia berpura, dia cakap, saya tidak paham apa cerita kamu ni. Saya agak marah, kamu menuduh, memfitnah saya. Apa? Okey, maksudlah orang berkepentingan. Jadi Pak Imam cakap ada 4 orang saksi. Dan saksi tersebut dia beritahulah saya, kawan saya dan 2 orang muslimah. Dan di situ dia tidak dapat buat apa-apa. Dan beberapa jemaah pergi serbu rumahnya dan dapat menangkap barang-barang kecurian. Dan di situ dia tidak dapat buat apa-apa lagi. Dia hanya mohon agar dilepaskan dan dia minta maaf dan bertaubat. Namun Pak Imam, mungkin Pak Imam lah marah sebab seluarnya kena curi, dompet dia kena curi. Jadi Pak Imam cakap, selesaikan di balai. Pak Imam buat laporan polis dan dia pun ditangkap masuk ke balai. Namun sebelum dia ditangkap, saya dan kawan saya bertanya kepada dia secara personal. Kami bertanya kepada dia, macam mana kau mencuri tidak boleh ditangkap? Apakah ilmu yang kau pakai sehingga orang tidak boleh dapat tangkap kau? Dia hanya melihat kami dan senyum. Kemudian selepas itu dia ditangkap dan kami sudah tidak jumpa individu berkenaan. Dia telah ditangkap dan disoal siasat dan direman di balai polis. Jadi itulah dia kisah pengalaman kami menangkap individu seperti Toyol. Okey. Jadi mudah-mudahan cerita ini sedikit sebanyak memberi pengajaran kepada anda yang mendengar cerita saya ini. Apa pengajarannya? Jangan amalkan ilmu hitam, ilmu yang pelik, ilmu yang kurafat, ilmu yang syirik. Walaupun kamu nampak seperti hebat, tapi sepandai-pandai tupai melompat, akhirnya kamu jatuh ke tanah jua. Dan sekiranya kamu mengamalkan ilmu-ilmu yang pelik ini, ilmu hitam ni, ilmu kurafat ni, kamu tidak akan kemana. Kalau kamu mencuri menggunakan ilmu tersebut, sama ada ilmu pengasih kah, ilmu toyol kah, tidak ada berkatnya. Dan satu hari pasti akan diketahui juga. Jadi janganlah amalkan ilmu-ilmu yang kurafat syirik ini. Bertaubatlah segera kembali kepada agama. Jadi setakat itu saja cerita saya pada hari ini. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi di video akan datang. Ada banyak lagi kisah-kisah yang saya ingin kongsikan. Jadi terus subscribe channel saya, tekan butang loceng. Dan jangan skip iklan untuk membantu membangunkan channel saya. Jadi sekian daripada saya, Ali Bosku. Assalamualaikum.